Jika dua hari lalu, utara Gaza dibedil, semalam rakyat di sebelah selatan semenanjung pula diulit mimpi ngeri. Pertempuran sengit boleh didengari dari selatan negara haram Israel ketika rejim itu menekan serangannya ke atas Khan Yunis selain mengerah kereta kebal ke arah barat. Letupan daripada tembakan dan serangan udara, kedengaran berhampiran sempadan Gaza dan Israel. Israel telah mengumumkan pada awal Januari untuk mengurangkan operasi di utara Gaza. Kempen ketenteraan Israel menyebabkan seluruh penduduk Gaza menghadapi krisis kelaparan dan semakin berisiko penyakit berjangkit apabila bekalan semakin berkurangan. Pegawai Kesihatan Palestin berkata 163 rakyat Gaza dilaporkan terbunuh dalam tempoh 24 jam yang lalu, menjadikan jumlah kematian mencecah 25,000. Israel mendakwa membunuh 9,000 pejuang Hamas dan berikrar untuk menghapuskan kumpulan pejuang di kawasan itu. Semalam, Israel mengesahkan bilangan tebusan meningkat kepada 253 orang.